je. Nobita, Doraemon, ada snack ni. Yeah! Ada snack. Nobita, Mama cakap ada snack lah. Ya. Awak tak ada selera nak makan ke? Mana saya cakap macam tu, Doraemon? Kalau macam tu, marilah kita turun. Sekejaplah. Wah, donat lah. Saya makan dulu ya. Mama memang sedap lah. Memang sedap kan? Mama beli di kedai Master Donut depan stesen kereta api. Nobita kenapa ni? Sepatutnya ini makanan kegemaran kamu. Saya tak nak makan. Kalau macam tu saya ambil awak punya lah ya. Memang tak ada hati perut betul lah. Kenapa awak nak tanya saya kenapa saya tak nak makan, Doraemon? Kenapa ni Nobita? Sudahlah. Kenapalah agaknya budak Nobita tu ya? Doraemon, kamu tahu tak? Pelik pula rasanya. Mungkin Nobita tengah ada masalah agaknya. Apa Nobita tengah ada masalah? Mama pergi tengok sekejap ya. Kenapalah agaknya dia ni? Kalau macam tu membazir je donat ni. Biar saya. Tak sampai pula. Tapi apa sebenarnya masalah yang Nobita tengah hadapi tu ya? Shizuka. Awak Nobita. Hari ini nak main sama-sama dengan saya tak? Maaf ya, saya dah janji nak buat kerja rumah dengan Dekisuki lah. Kalau bukan masalah yang itu... Tunggu! Hai Nobita, saya dengar awak cakap saya ni lembab, tak pandai menyanyi dan suka mengamuk. Betul ke awak cakap macam tu? Mana ada saya cakap? Jangan nak buat tak tahulah. Sunio cakap awak ada cakap macam tu. Bermula dari hari ini, saya akan pukul awak 10 kali. Tapi itu memang perkara yang biasa berlaku. Saya rasa nak tahu jugalah. Sudahlah. Janganlah menangis lagi ya. Tapi... Kamu tak perlu risau. Kalau ada apa-apa, bagi tahu je Mama. Betul ke Mama? Ya, mestilah. Mama kan Mama Nobita. Sudah lap air mata tu. Jangan buat macam ni lagi ya. Kalau dah lega, pergilah makan snack tu. Baik. Bu, Nobita budak manja. Apalah, rupanya awak dah nampak ya. Tapi ada juga masanya saya nak rasa dimanjakan macam budak kecil tau. Biasanya memang Mama tu membebising, tapi agaknya sebab dia Mama kan. Ya, mungkin jugalah kan. Lupa pula apa sebenarnya masalah awak tu Nobita. Yang itu memang tak ada kena-mengena dengan awak lah Doraemon. Boleh pula cakap macam tu. Tak guna. Kamu ni anjing, tapi apa kamu buat sampai lewat malam macam ni, ha? Hoi, Papa dah balik ni. Nak air. Mabuk sampai macam ni? Air lah, air. Janganlah bising-bising sangat. Nanti budak-budak tu bangun. Jangan nak bagi arahan pada saya lah. Bunyi apa yang bising sangat malam-malam ni? Ha? Abang ni kan, elok-eloklah sikit. Boleh tak? Bisingnya. Saya ni ketua keluarga. Saya yang paling hebat lah.
Suka hatilah. Saya dah tak nak ambil tahu lagi. Papa, kalau tidur di tempat macam ni, nanti boleh demam. Kamu budak-budak nak bagi nasihat pada papa kamu pula ya? Berani betul budak-budak sekarang ni. Teruk betul lah. Doraemon, Papa cakap saya budak-budak. Jadi mari kita keluarkan ibu bapa dia nak. Ibu bapa? Maksud saya Mama dan Papa. Apa kata biar nenek yang marahkan dia. Baiklah, kalau macam tu mari kita bawa Papa dengan mesin masa. Tapi Papa berat. Tak larang nak angkat lah. Kalau macam tu, keren tanpa graviti. Kalau guna benda ni, tak kira betapa berat sekalipun, kita boleh angkat dalam keadaan tak ada graviti. Ini alat kawalan jauhnya. Ke sini, ke sini. Dah sampai pada 8 tahun lepas. Apalah, sini masih waktu siang. Tak kisahlah. Dah, mari kita pergi cari nenek. Iyalah. Teruk, ada orang datang lah. Bila pula abang balik dari kerja ni? Banyak sangat abang minum ni sampai tak sedarkan diri. Saya dah tak boleh nak buat apa-apalah. Apa kita nak buat ni, Doraemon? Saya pun dah tak tahu nak buat apa lagi lah. Kalau Mama nampak teruk nanti, apa kata kita ambil Papa dan bawa dia balik? Apa yang awak cakap ni? Kita datang sini sebab awak juga yang suruh, kan? Kalau macam tu, nak buat apa? Dah tentulah kita kena... kita balik ajalah. Habislah. Mama datang balik kat sini lah. Doraemon, cepat. Cepat macam mana lagi ni? Cepatlah. Abang, saya dah bawa air ni. Mak. Apa yang tak berlaku ni, Tamako? Tadi Nobi ada di tingkat 2, tapi lepas tu entah macam mana dia. Tapi itu tak mungkinlah, Tamako. Tapi, Mak. Baiklah, kalau macam tu, cuba telefon tempat kerja dia. Hello. Lah, Mama ke? Abang, sebenarnya... Apa dia? Saya balik rumah lepas dah banyak minum. Jangan bergurau lah. Dari tadi lagi saya ada di pejabat ni. Jangan telefon saya bagi tahu hal yang remeh lah. Tengok bukan dia kan? Habis, siapa pula yang saya nampak tadi ya? Tamako, nampaknya kamu dah kerja kuat sangat sampai penat. Mungkin juga. Kalau dah baik, apa kata kamu pergi bawa Nobita pergi berjalan-jalan di taman, nak tak? Baiklah kalau macam tu, saya pergi dulu ya, Mak. Yalah, ambillah masa kamu di sana. Ya, baiklah. Selamat tinggal, Nenek. Ya, selamat jalan. Mama dengan Nobita kecil dah keluar lah. Nobita, inilah peluangnya. Cepat bawa Papa jumpa nenek. Tapi kan, macam mana kita nak terangkan nanti? Jangan pedulikan hal tu. Cepatlah pergi. Maaf, saya minta maaf sebab kerjakan nenek. Sebenarnya saya ni... Kamu ni Nobita murid tahun 5 yang pernah datang sebelum ni kan? Nenek masih ingat lagi ke? Siapa boleh lupa perkara yang macam tu? Nenek! Tak apa. Kamu dah sampai kan? Hari ini saya datang sebab nak minta pertolongan. Apa dia? Nak minta dia belanja ke? Taklah, sebenarnya saya ada bawa Papa ke tingkat 2. Nobisuke. Saya akan bagi tahu sebabnya nanti, tapi tolong jumpa dia ya. Alamak, tengoklah dia. Dia banyak minum sampai tak boleh buat apa-apa. Nenek tolonglah nasihatkan dia. Yalah. Kamu ni, Nobisuke, bangunlah cepat.
Apa awak cakap? Dalam rumah ni saya yang paling hebat lah. Mak tengok kamu sihat, Nobisuke. Sudahlah tu. Orang dewasa ni memang kesian kan? Kenapa pula Doraemon? Yelah, sebab tak ada orang yang boleh nak manjakan mereka dan marah mereka bila mereka susah ataupun ketika mereka rasa sedih. Yelah, betul cakap awak. Sebab tak ada orang yang lebih besar dari mereka, kan? Nobita, awak mengantuk kan? Dah lah, mari kita balik. Apa kata kita duduk kat sini lama sikit? Selamat pagi. Selamat pagi. Semuanya dah siap. Duduklah. Apa lagi? Makanlah. Ya, kami makan dulu. Semalam saya mimpikan Mak. Dah lama saya tak mimpikan dia. Apa? Abang mimpikan Mak? Ya, memang nampak betul. Sampaikan suara dan baju yang dia pakai masa tu pun saya boleh ingat dengan jelas sampai sekarang ni, tau. Oh ya, Nobita dan Doraemon pun ada. Mesti abang seronok kan sebab dapat jumpa Mak? Taklah, yang sebenarnya mimpi saya tu mimpi saya menangis dekat Mak. Bila ingat balik rasa malu pula. Mesti Mak ketawa sebab rasa yang saya ni masih budak kecil lagi.